Selain daripada itu, sidang khas juga bersetuju untuk membenarkan pergerakan rentas daerah di seluruh negeri kecuali negeri Sabah, manakala pergerakan rentas negeri masih tidak dibenarkan. Jadi apabila PKPB dan PKPP ini bermula buka kuasa pada 5 Mac, maka pergerakan rentas daerah di dalam negeri dibenarkan. Cuma rentas negeri saja masih tidak dibenarkan. Bagi negeri Sabah sebenarnya, Kerajaan Negeri Sabah memohon agar sekatan daerah di Sabah dikekalkan lagi untuk tempoh 2 minggu.